Hai semua, selamat datang ke video kita seterusnya. Video perlawanan antara Ace Dragon dan juga Slash Valkyrie, kedua-dua Beyblade yang terdapat dekat dalam GT Battle Set. Kalau korang belum tengok lagi video tu, korang boleh pergi dekat description kat bawah. Aku akan tinggalkan link kepada video unboxing, review, pendapat aku berkenaan dengan dua Beyblade ni, dan kenapa aku rasa kedua-dua Beyblade ni boleh digunakan dekat dalam tournament. Tanpa buang masa lagi, jom kita tengok video perlawanan antara Slash Valkyrie dan juga Ace Dragon. One go. 1-0 untuk Ace Dragon. Sekali lagi terkeluar Ace Dragon. Gila-gila. Tolak Valkyrie keluar daripada stadium. Untuk Dragon, tak ada klik langsung, tak ada perubahan klik. Pun tak ada perubahan klik. Valkyrie pula yang tolak keluar Ace Dragon. 2-1. 1 untuk Valkyrie, 2 untuk Ace Dragon. Valkyrie comeback. Dua sama. Semuanya tolak. Tak ada siapa yang bersiapa pun lagi buat masa ni. Kalau kita tengok dia punya klik, Valkyrie tak ada perubahan klik, pun tak ada perubahan klik. Memang dua-dua champion menolak Beyblade keluar daripada stadium. Okay, sekali lagi. Dia terus tolak keluar. Aduh ya. One more. Tak boleh buat apa. Sama juga. Ace Dragon campak Valkyrie keluar. So 3-2 untuk kita punya Ace Dragon. Dua-dua tak ada klik. Dua-dua masih ketat. Empat dua untuk Ace Dragon. Tadi kita boleh nampak perlawanan antara dua Beyblade ni untuk diorang punya stamina pula. Stamina untuk Ace Dragon ada lebih sikit daripada Valkyrie. 4-2. Aduh, sekejap dah keluar. 5-2 untuk Ace Dragon. Adakah Valkyrie akan buat comeback? Sama-sama kita nantikan. 6-2 untuk Ace Dragon. Enam, 3 untuk kita punya Slash Valkyrie. Berjaya juga Valkyrie. Cuba untuk hentikan kita punya Ace Dragon. Ada satu klik untuk kita punya Valkyrie. Untuk Dragon tak ada klik. So 6-3. Ini memang stamina ni. Kita tengok macam mana tidak balas kedua-dua Beyblade attack bila stamina diuji. Nampaknya Valkyrie akan buat comeback. 6-4. 4 untuk Valkyrie. Dragon tak bagi can. Kejar Valkyrie. Ya, Ace Dragon mengambil mata yang ke-7. 7-4. Dah, tenang. Ada satu klik untuk Valkyrie. Ace Dragon tak ada klik. First yang pertama oleh Ace Dragon. 8-4. Ada klik tak? Ada satu je klik daripada Ace Dragon. Ya Allah. Aku rasa tu tak dikira kot sebab aku landing betul-betul dekat atas Beyblade tu tadi. Sekali lagi. Dah lose. Sekali lagi Ace Dragon.
God damn, 94 untuk Ace Dragon. Dan Ace Dragon membawa pulang kemenangan 10-4 terhadap Slash Valkyrie. Itulah dia kemenangan yang diambil oleh Ace Dragon. Sebenarnya aku kan, pada pendapat awal aku lah sebelum aku buat video ni, aku rasa macam Slash Valkyrie menang. Confirm Slash Valkyrie menang. Tapi bila tengok hasil outcome kepada perlawanan antara dua Beyblade ni, yang last-last Ace Dragon menang, aku macam dahsyat betul Ace Dragon ni rupanya. Ada potential lah, ada potential. Mungkin disebabkan oleh chip Dragon tu yang membuatkan dia perform. Sebabnya Slash Valkyrie dia punya lock ketat tau. Macam mana Ace Dragon boleh, faham tak? So dia macam ada satu benda yang tak kena dengan Slash Valkyrie ni. Mungkin dia punya driver tak cukup padu untuk kalahkan top combo Ace Dragon. So conclusion yang aku boleh buat daripada perlawanan tadi, Slash Valkyrie okey sebenarnya, cuma mungkin korang boleh tukar ke driver attack yang lain. Untuk Ace Dragon pula, aku sangat suka dia punya disc. Aku tak minat sangat dia punya layer, tapi dia punya GT chip, iaitu Dragon punya GT chip tu, membantu untuk ketatkan sikit layer tu sendiri. And obviously aku tak akan guna kedua-dua Beyblade punya driver, daripada Slash Valkyrie ataupun daripada Ace Dragon punya, untuk main dalam competition. Tapi disc untuk kedua-dua Beyblade tu function, berguna untuk combo defense, berguna untuk combo attack. Terima kasih semua kerana menonton video untuk kali ni. Jangan lupa like video ni, share dekat kawan-kawan yang lain mana yang belum tengok lagi video ni. Aku harap scene Beyblade akan terus maju ke hadapan. Tengah-tengah boring duduk kat rumah, tak ada keluar mana-mana, main Beyblade kat rumah, tak ada masalah. Main dengan kawan-kawan, main dengan mak ayah, adik-beradik, and just have a good time dekat rumah. Stay at home, duduk di rumah. Aku akan jumpa korang semua dekat video Beyblade yang seterusnya. Jaga diri, jangan nakal-nakal. Bye, go shoot.